2 meter iya. Kita jambe apa? Lari mau isi. Lari kula kain akur. Pada kampung nih tuk kunci. Ali ali mus. Muis, kita muis. Ali ali jos tigo. Doe, doe yo. Ulu namo kamu is? Gila bu. Gila bu. Apa di sini ka? Apa ini? Payo, payo. Mati. Apa ini? Pesari. Masih. Apa ini? Woi malam itu angkat letu ya, angkat letu aja nak kumiya beba. Ada pasir. Tadi. Penangkat kang ula sawah pitong sebesar topang. Tadi gini. Kono jero. Dia nama tangai gigi. Asuk tu. Gini sawah sakon itu anu. Kuri yang kuri. Apa di jero gigi? Tulah. Tulah kau. Mai tulah kau tu. Gigi. Ulu. Dia nama tangai pitong je pak. Sinter je. Jadi apa baby? Siko. Ayo rato je. Siko. Sinter. Sudah. Menduru sini. Menduru. Dia nama pitong. Sudah. Menduru. Menduru. Sudah. Ya gigi, mulai ye, he, mulai, mulai, makanan ni si dia. Ni. Dia pergi sini. Ya, kiru. Macam itu. Makan doje. Ah, dipasang. Tentara itu anu. Kiri-kiri lu nih. Wah, min rire. Banyak. Wah, nyampe tu mutur. Diri, yo ya mesti ni. Ayun. Sintri. Sintri. Tasak aja. Aja tu. Eh, dulu tasak-tasak tu dulu ya. Ayo pergerak. Lu nak cawe, lu nak gigit-gigit lu nak cawe. Penangkatan ulah sawah ma pitong-pitong ini. Hei, sini-sini ini kilo nih, orang aja pakai. Hei, 10 meter lampir lah. Gigi-gigi. Kau ni jeruk ni ulah sawah dong. Mampawan ni urun apa aku? Amai, amai je, amai, pakai lo. Sering pe, mata. Sering, boy. Wah, si urun apa ni? Amai ni. Hei, kau ni urun nih. Hei, kita, ayo ikut nak. Nanti urun. Ndek, bayi lunar lo tuh. Oke, ini lah, pertengahan lah, roh. Ikut tengah seseri-seri, ya. Kiko, ya, kiki. Kite, atani. Atani, roh, nah. Atani, roh, nah. Mati, bangku. Depa. Maku, nge, bangku, nge. Maku, nge, bangku. Maku, nge, bangku. Maku, nge, bangku. Pemburu sawah. Hei, apa nih? Mati, roh. Apa nih, apa nih? Ada sebut tu. Amari amari sebu, amari sebu. Hi, mat, mati ko, paja. Malu, paja no, paja no, malu. Lagi. Tapi. Mas toroi. Paja. Anu pi. Mati ni. Mati letau ni ka. Lagi. Aku cari ni. Acuruna, lecuri. Lecuri. Gitu. Apa nih bokal dunia? Wah, marjame mas tahap balik, ay. Ini ikon apa deh? Ikon aku tiba nih mu. Nah, kali gunungin rumu. Mata yang muncul lo tanya, ay. Maluk pukis. Kalau nih, baku nih. Tentu malas, ini. Nacokin nih, ya. Eh, tapi jadi, tapi di. Edi, botai. Sekolah. Eh, sentere. Edi, ini botai, ini. Sengkol dong. Ibu tak ini bos, senggol dong. Ayo mau bikin bangkungnya. Ayo tuh.
Edi. Kena ada ke dulu mo. Hah? Nak mati ni kita. Musak kaget. Edi botak. Nanti kita lumis mesu Edi. Dek, mau ke mana tak ke? Dek. Dek nak lagi. Eh, syuting aku je. Iya. Ya, buat syutingnya nice. Terus. Marah. Ya, tak kurpul. Marah. Kan ini tempat sih. Pertama. Nga tapangan aja rupa juga nih. Mari kumis, mari kumis. Kita rumah teman ngikarempa kok. Tani pirasa eh dia. Tani apa ini di wes. Yo dia. Ya no sur bimbing lah di surye. Kita jabe apa? Tasi seng.